Is ketu mau pinggir juga? Pinggir. Pinggir eh? Ya. Oh, misi dia tak berikut. Tadi pun ada satu customer tu, dia pergilah. Dia kata dalam banyak-banyak. Daging belum lagi ni. Tengok tak? Di sini kalau untuk raya orang order untuk open house ke boleh eh? InsyaAllah. InsyaAllah boleh eh? Ya. Boleh abang bagi nombor telefon? Cakap je kat sini. 0116 503-9672. Okey baik. FB saya Nurhika Majib Baharudin. InsyaAllah. Okey baik. Terima kasih abang eh. Okey sama. Ah, sayap madu, sayap madu, sayap madu, sayap madu. Wah, itu dah review kan? Ha. Ini masa Ramadan. Hai dik. Bulan puasa baru Dan nak shoot. Tidak dulu. Ha. Ambil gambar tu ya? Ya? Ambil gambar. Ha. Ambil gambar orang. Boleh. Aku minta dengan tadi pun. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Oh, ini kari apa ni bang? Gulai kawang? Ha, daging umbuk pisang. Oh, daging? Ya, umbuk pisang. Oh, ini resipi Kedah? Ha, siap tak. Oh. Sik balik. Balik ni? Oh. Ini jual lauk sajalah. Tak izin ni ambil video masuk YouTube. Ha. Weh, ni goreng basah kan. Telio tengok ah. Ini apa bang? Acar buah. Acar buah RM10 tu kan? Ha. Baik bang. Okey. Macam-macam bubur tu. Tolong eh. Assalamualaikum kak. Buat video masuk YouTube. Ya. Ha, saja suka-suka boring-boring. Apa?
Siam. Ini kuih-kuih orang lama buat ni. Mesti sedap ni. Ini saya buat video yang masuk YouTube. Oh, ya. Masuklah. Anak ni, ni kuih ni? Ha, berapa? Anak? Tapi, Okay, bagi. Terima kasih. Panggil lagi, panggil, panggil. Hai, hai, hai. Alright, cool. Tinggal. Air tebu. Air tebu hari tu, bang. Air tebu hari. Ini berapa ringgit? Satu botol RM3. Bungkus? Satu bungkus RM6. RM6. Tapi kenapa nak air tebu? Yang ni, bang. Yang botol berapa? RM3. Ini banyak kuih. Tapi kau nak makan apa? Kuih banyak. Ada stau juga. Oh, bagus. Ini mi goreng Cik Mat ni. Oh, baik ni. Dia ada mi goreng, Maggi goreng, kacau. Kacau terang. Baik. Mi goreng ala mamak lah ni. Ala mamak ni.